majlis kita ni kerana saudara-saudara kita daripada Pelek Bulu Kubu ni masuk PAH, alhamdulillah. Kita ada doa semua supaya sayang-sayang kita ni jumpa dengan jalan betul. Jalan betul. Kita orang PAH 100% yakin dunia akhirat perjuangan PAH ni satu-satunya hak betul dalam politik negara kita. Kerana kita terima Islam syumul. Kita tak ada bagi-bagi Islam. Hak ni boleh buat, hak ni tak boleh buat, hak ni boleh terima, hak ni tak boleh terima. Kita terima habis. Hak mana ada dalam Quran, walaupun buah zaitun sekalipun. Walaupun buah tamar, tak sahkah undang-undang hudud, tak sahkah hakimiyah. Buah sekalipun. Kalau ada dalam Quran, Quran kata buah ni berguna, kita yakin, kita berimeh buah tu berguna. Kalau dia kata ikan tu baik, kita kata ikan tu baik. Macam dalam cerita Nabi Musa. Oleh kerana kita start dengan Bani Israel tadi. Cerita Nabi Musa. Hari ni, hari Jumaat, kita baca Suratul Kahfi. Nabi Musa, dia jalan nak cari Tok Guru. Nak cari Nabi Khidir. Dia dengan anak murid dia. Dua orang. Gapa bekal dia? Bekal dia adalah Al-Hud. Quran tak guna perkataan lain. Dia guna Hud. Dalam Arab, ikan ni samak pun ikan. Ikan kembung, samak. Kalau kita pergi di pasar Madinah, ada suku samak. Kedai ikan. Adik kakak, orang pergi umrah, pagi semayah saja, tak makan sikit abuk. Amor rasa tak kena juga. Amor royak sayang-sayang. Bila kita pergi Madinah ni, lepas pada sempurna ibadat kita, semayah Jumaat tak tinggal, kita wisalah kepada Rasulullah, kita iktikaf, kita baca Quran, kita selawat, kita ziarah bakir. Anggaplah Nabi ni hidup-hidup lagi. Bila Nabi hidup-hidup lagi, tak okey lah tetamu mari. Dia tak jamu nasi, dia tak ajak makan, dia tak ajak buah. Nak makan rumah Rasulullah, rumah Rasulullah pun tak ada dah. Kita carilah kedai-kedai asli Madinah. Bila kita cari kedai-kedai asli Madinah ni, kita anggaplah Rasulullah jua ajak kita. Kita makan sekali dengan Rasulullah. Jadi antara kedai yang ada di Madinah ni, suka samak. Kedai ikan. Dia goreng ikan. Kita pilih ikan mana, lebok dia goreng dalam kuali besar dia. Tetapi Arab tak panggil samak kalau ikan itu besar. Dia panggil hud. Ikan besar. Dalam komun kata big fish. Nabi Musa, dia bawa bekal dia ikan. Bekal jalan dia ikan. Jadi bila kita orang PAH, saudara kita masuk PAH, hatta makannya dalam safir, dalam musafir tu, ikan tu pun molek-moleknya kita tigu. Kita tak boleh nak cari ikan kedai, kita beli ikan sading, bubuh dalam roti, makan ikan juga. Kerana dalam musafir, Nabi Musa makan ikan, disebut dalam Quran. Amba buka buku-buku, gapa dia lebih ikan ni? Biar Nabi Musa ni banyak-banyak makan ni, dia bawa ikan, bapa tidak bawa daging? Kita ada daging kering, kita ada daging serunding, apa nama? Sama daging. Bapa tak bawa sama daging? Nabi Musa, bapa dia tak bawa daging lembu, daging kambing? Dia bawa ikan. Kerana dalam perubatan dikatakan ikan ni bagus untuk hilangkan lenguh-lenguh tubuh. Lepas tu bagus untuk jantung, bagus untuk otak, bagus untuk mata, bagus untuk hilang serabut. Jadi menasabahlah Nabi Musa bawa ikan. Nak royaknya, comelnya Quran, moleknya Islam. Sehingga bila kita hayati kata-kata dalam Quran tu, semua benda tu bergegar belakang. Jadi rugilah ahli-ahli UMNO, adik kakak duduk dalam UMNO lagi, tak sih nak terima perjuangan Islam yang dibawa oleh PAH. Kerana Islam yang kita bawa ni daripada Nabi, daripada Quran. Kalau salah mana PAH dengan Quran, adik kakak bawa mari, kita boleh betul balik kalau ada salah. Tapi kalau adik kakak salah duduk dalam UMNO, PAH nak mati dengan salah, astagfirullahalazim. Jadi cik ni, ni mama apa nama ni, Hashim, dengan geng-geng dia mula bulu kubu ni, yang ingat payah lah kira kubu lah, flat bulu kubu ni kubu sungguh lah. Kerana orang ni teringat jasa, jasanya flat ni hak mana buat, padahal lah ni bawah kajian tu guru, bawah kajian PAH dah, tapi dah UMNO dulu lagi, oh dia ingat UMNO lagi, terbalik kuat. Jadi kalau kira ini kak, kalau kapung lain lah, dia boleh hambat lah tu, kira-kira kan dia nak balas. Tapi kajian Tok Guru ni, masa dia masuk pejabat MP yang masih ingat lagi, sore staff pun tidak dibuat, kecuali setiap sesulit ditukar dalam SUK juga.
Kerana kita hari ini tidak nak buat nyanyi kepada rakyat jelata kita, dan akhirnya hari ini ambo suka cerita saing-saing daripada flat bulu kubu ni boleh masuk PAH, alhamdulillah. Dan Cik Azmi kita, Ming kita juga banyak membantu bertungkuh lumuh di sini, dan daripada sini kita harap ramai lagi saing-saing kita boleh bersama-sama dengan kita, insya-Allah.